Alright, Assalamualaikum. Good morning everyone. So early in the morning, our class hari ni boleh dengar? Boleh dengar suara madam? Okay, hello Faris. Okay, yang lain? This like usual, rest point. A22, saya masih menunggu you guys punya turn hari ni. So kena masuk paling minimum 3 orang lagi. Tekan link yang saya bagi kat group kelas. Okay, Najiha, Fakira, lain mana? Okay, we continue with our chapter 8. Total 5, 10. You guys bagi mas. You guys list down the problems. Alright. Waalaikumsalam, hai Nurin. Mas, saya masih menanti A2, T2. Kena ada wakil. Kita buat turn kelas. Okay, waalaikumsalam, Iman. Alright. Hai Lee, Alia, waalaikumsalam. Okay, semua nak kita mula ya. Lewat dah pagi-pagi ni memang banyak nak kena settle. Alright, boleh nampak saya punya screen whiteboard? Mashita? Boleh, madam. Alia, main masuk. A2, T2. Waalaikumsalam, Aaron. Ni siapa ni? Alif? Okay, main masuk, main masuk. Tak ramai lagi ni. Bilangan tak lepas lagi ni untuk kita mula kelas. Alright, kita mula dengan chapter. Dah mula nampak saya punya whiteboard kan? Alright, so for today, Tuesday, merah. Tuesday, chapter 8, 24 November. Alright, we start with tutor 5, number 7. Okay. Let me see the attendance first. Okay, jangan lupa untuk key in attendance, eh. Hari Isnin dengan Selasa adalah untuk waktu kuliah. Jadual, ikut jadual kita, hari yang lain adalah waktu tutorial. Okay, Faizul. Alif tak dapat masuk, saya rasa internet dia problem. Mana lagi A2, T2? Takkan yang lain pun sama? Hai Po. Syah mana Syah? Syariman, Ifat. Ilham dah pernah masuk. Ilzan. Okay, so saya akan terus sambung. Alright, question number 7. Masyita pun ada problem. Awak yang tulis. Nombor 7 ni. Ln x plus 1 over sec x. Okay. So we want to show dy dx equal to 1 over sec x. Multiply with 1 over x plus 1 minus ln x plus 1 over 2x. Betul? Kau ada typo saya punya soalan? Betul? Betul, madam. Okay. Sekarang ni dia beri y. Dia suruh show dy dx. Jadi Mashita agak-agak kita kena cari apa? Mestilah kita kena cari dy dx. Okay. Okay, bila you nak cari dy dx, madam selalu pesan dekat awak. Madam pesan apa? Kita kena tengok x kita ada berapa. Kedudukan dia macam mana. So, kalau kita tengok dekat atas ni, apa kedudukan dia? Apa position dia? So that we know that what step we are going to choose. Apa position dia? Okay, position dia adalah dalam bentuk? Pecahan. Bentuk apa? Pecahan, fraction means quotient, rule. So that means you have to find apa? U equal to ln x plus 1 and our v equal to x power of 1 over 2. Okay, so kita cari u prime. Okay, ln. Ada kata ada cara senang, iaitu kita buat apa? Kita ambil sebutan letak bawah. Lepas tu kita differentiate dia. Differentiate x dapat 1. Differentiate 1 dapat 0. So dia akan jadi 1 per x sama 1. Tak payah nak hafal. Okay, next v prime.
V prime adalah 1 over 2 x power of negative 1 over 2. Okay, ataupun kita boleh tulis dia sebagai 1 over 2 sec x. Okay, sebab apa? Dia adalah, kalau nak jadi kuasa dia positif, dia akan jadi duduk bawah. X kuasa 1 per 2. Sama sahaja. Okay, boleh? So far so good. Okay, so sekarang kita nak cari dy dx. So kita akan terus mula dengan dy dx. Okay, what is the formula first? V atas dan V square bawah. Okay, alert dengan cara penulisan yang saya tekankan. Minus u v prime. Okay, semestinya yang baki tu adalah partner you punya hasil differentiation. So v, okay, x kuasa 1 per 2 sama juga dengan set. Okay, let's jadi set x. Kita darabkan dia. Okay, bolehlah nak awak nak ambil x kuasa 1 per 2 ke, you nak ambil set ke, mana satu pun boleh. Alright. So itu yang Major nak buat darab silang. Okay. Kalau awak nak ambil kuasa kuasa tanpa set pun tak apa. Alright. So kita akan darab silang. X tambah 1 minus ln x tambah 1 multiply with 1 over 2 set x over set x power of 2. Okay. Next. Bina dah bagi tahu sebelum ni, kalau kita tak guna kuasa dalam, kalau you guna kuasa dalam bentuk set boleh juga. Sebab bila kuasa dalam set tu, sebenarnya you dah boleh simplify. Okay? In terms of samakan penyebut. So kita tengok kat sini apa yang kita boleh buat. Okay. Pecahan bahagi pecahan. Ini. Okay. Macam mana nak selesai ni? Takkan kita nak ada pecahan tolak pecahan, perengah pecahan. So yang bawah ni sebenarnya you boleh bawa naik atas. Macam mana Mak Syita? Macam mana? Dia adalah sebenarnya pecahan ni tolak pecahan bahagi, dia adalah bahagi x, betul? Betul tak? Ha. So sebenarnya you boleh tukar dia menjadi darab, jadi darab 1 per x. Okay, darab 1 per x. So dia akan jadi macam ni. X plus 1 minus ln x plus 1 over 2 set x. Okay, multiply 1 over x. Okay, tu cara kita. Sebab apa you boleh terus tukar dia kepada darab 1 per x? Sebab kat sini you you divide satu benda yang sama sahaja, share. Jadi nak mudah kita darab 1 per x. So kalau darab dia senanglah. You just masukkan x sahaja untuk di term depan. Term depan adalah set x. X tambah 1 multiply dengan x kan? Letaklah bracket x dekat bawah. Minus ln x plus 1 2x set x. Jelas? Boleh? Saya just masukkan x darab tadi. Okay. So kita sambung lagi kiraan kita. Alright. So kita ada, kita boleh simplify apa yang patutlah. Saya nampak kat sini set x dengan x. So dia akan jadi, akan jadi apa? X sama 1 maintain. Set X bermakna X kuasa 1 per 2 per X. So kalau you tolak dia akan jadi X kuasa negatif 1 per 2 ataupun 1 per X set X. Okay, so dia akan jadi 1 over set X. Sebab saya hanya simplifikan yang saya tanda merah sahaja. Okay. Minus ln X plus 1. Alright. Yang ni nak selesai pun boleh. Tapi, okay, sebabkan you ada show. Okay, kita tengok balik shown awak tadi. Alright, you punya shown. Cuba tengok dekat shown. Apa yang you ada? You ada apa? Apa yang awak ada? You ada kena kefaktorkan 1 over set x. Sebab tu dekat awal tadi saya dah
cuba untuk jadikan semua in term of cert X. Kalau awak nampak, nampak? Supaya kita boleh dapat form yang ada kaitan dengan cert X. Sebabkan show kita dah suruh macam tu. Jadi kita buatlah seperti yang disuruh. Okay. So bermakna kat bawah ni saya tak payah nak buat apa-apa. Sebab apa? Sebab saya nak keluarkan 1 over set X. Hampir sama dah. Okay. Hampir sama dah dengan kita punya shown here. Alright. So keluarkan. So akan tinggal 1 over X plus 1 minus ln X plus 1 over 2X. Sama tak? Sama. Okay, sama. Okay, sekarang ni Madam nak tanya. Apa, saya tak akan dapat full mark lagi. Ha, saya masih belum dapat full mark dekat situ. Okay. Okay, Weka, Aziana. Aziana dengan Ali boleh buka kamera nak. Okay, saya masih belum dapat full mark lagi. Okay, Aziana, Ali, please. Apa yang kurang? Apa yang membuatkan saya tak dapat full mark lagi? Please comment guys. Saya punya bilangan pelajar ni tak. Nina, saya akan check kehadiran. Alright. Saya akan check. Yang semalam punya pun saya check. Saya tahu siapa tak hadir. Okay. Jangan nak ambil mudah eh. Apa yang membuatkan saya tidak dapat full mark lagi? Apa dia? Okay, ni apa jawapan kawan awak? Yes, very good. Bila soalan suruh show, you have to stop it to end it with should. Okay? Okay, Alif? Welcome Alif dengan Aziana. Kasih sebab masuk. Ma Madam. Alright, so kat sini kita kena tulis should. And then you get full mark there. Okay. Can we proceed? Any problems? If yes, please ask me. If no, can we proceed? Right, good. Thank you for respond. Can we proceed, guys? Yes or no? Aziana, boleh kita proceed? Boleh, boleh. Okay, good. Okay, so saya akan besarkan. Okay, so rasa 2 to 5 dah settle. Kan? Okay. Next tutup 6. Soalan mana? Alright Aisyah. Tutup 6. Number 6. 5B. 5B. Okay, so dia akan pergi kepada, saya akan besarkan saya punya screen. Okay, baru 46 saya, pelajar saya ada 61. Okay. Siapa yang tak masuk lagi ni? Tutup 6 question 5b. Okay, find dy dx, differentiate the following with respect to x. So ini soalan dia. Alright, find dy dx for fx. Okay, your question is fx equal to 3x plus 2 multiply with x plus 4 power of 3. Okay, bermakna semua tu kuasa 1/2. Okay, so bermakna soalan nak f prime x. Okay, jangan buat dy dx. Okay,
So next step should be bawa dulu kuasa satu set tadi. Okay. 3x plus 2 x plus 4 to the power of 3. Okay, dekat sini kuasa set ni adalah di luar. Bukan jadi 3 per 2. Sebab 3 ni milik siapa? 3 ni milik siapa? X plus 4 sahaja. Jadi kena hati-hatilah. If your first step, kalau you tiba-tiba you buat macam ni, kuasa 3 per 2. Totally everything will be wrong. Kita tak payah nak check pun you punya solution. Right? That's bahayanya macam tu. Okay, so sekarang ni kita nak differentiate. Okay, tapi dia, dia share kuasa. Bukan satu, kuasa 2 kan? Kuasa 1 per 2 kan? Jadi kita boleh pecahkan kuasa. Sebab apa saya boleh pecah? Sebab dalam ni adalah multiply. So kalau multiply, you just boleh masukkan 1 per 2 dekat sini. Sini akan jadi 3 per 2. Okay. Jadi kalau dah dapat bentuk macam ni, is it a problem for you to solve? Not anymore, because it comes in the form of product rule. Okay. So our u is equal to 3x plus 2 power of half. Our v is x plus 4 the power of 3 over 2. So macam biasa lah. Okay, saya nak tanya, macam mana saya nak cari u prime dengan v prime? Ada berapa step yang saya kena guna? Please write down the number of steps dekat bahagian komen. Hai ya. Ya, Izan. Cepat, berapa step untuk soalan tersebut? Saya nak cari u prime dengan v prime. Saya dah tekankan ada berapa step untuk saya fokus bila saya nak cari u prime dengan v prime untuk bahagian ni. How many steps? Saya nak tengok komen, guys. Ya, ketiga. Yang lain, saya nak tengok komen ni. Tak masuk komen apa lagi ni. Okay. Anissa Liza berapa? Izzati berapa? Zai mana Zai? Ada tiga step. Very good. Patricia, Kartiga, Izan, Jehan. Okay, Wani, good. Kita ada tiga step. Mesti ingat. Okay, step yang pertama adalah bawa kuasa. Step kedua, differentiate dalam. Step ketiga adalah you copy paste kuasa tolak satu. Okay, sama juga dengan sini. Differentiate dalam. Kuasa tolak satu. 3 per 2 tolak satu tinggal apa? 1 per 2. Okay, so simplify dulu. 3x plus 2. Negative 1 over 2. Okay. And v prime is 3 over 2 x plus 4 power of half. Alright. So sekarang kita terus masukkan kita punya f prime. Okay, saya buat kat belah kanan tu. Okay, kalau product rule, it's just uv prime plus vu prime. Nak susun apa pun tak ada masalah. Yang mesti darab silang. Okay. So this is u, this is v. Okay. You buatlah penulisan macam mana pun asalkan kemas. Okay. So we have 3x plus 2. Okay, saya suka dengan step. Kalau awak, jadi tulis kat bawah nah. Kalau you, sorry. Kalau you boleh juga you maintainkan, awak maintainkan dalam bentuk kuasa 1 per 2. Tak, sorry, you tukar kepada bentuk set. Okay. Kalau sebelum ni kita maintain sebagai bentuk number. Okay. Boleh juga awak maintain dalam bentuk set. So uv prime adalah darab dengan 3 per 2 x plus 4. Okay. Plus darab silang x plus 4 power of 3 over 2. Oh, multiply with 3 over 2. Okay. Kuasa negatif 1 per 2. Sama juga dengan 3 over 2. 3x
plus 2. Kuasa negatif sama dengan 1 per 3x plus 2 power of half. Okay. So kita boleh jadikan dia sebagai 3 over 2. Third. Okay. Sebab kuasa 1 per 2 sama dengan third. 3x plus 2. Okay. So sekarang hari ni, step hari ni adalah saya banyak maintain kepada tukar kuasa 1 per 2 tu menjadi set. So you boleh tengok mana satu step yang boleh menjadi salah satu idea lah untuk awak solve you punya jawapan. Okay, kalau kita tengok dalam bentuk set ni dia tidak nampak terlalu complicated. Much more simpler. Okay. Lepas tu, x plus 4, 3 over 2. Set 3x plus 2. Okay. Boleh kelas? Alright, dekat sini sebenarnya dia adalah set power of 3. Okay, sekarang ni kita ada rumah depan dengan rumah belakang. Apa yang sama? Apa yang sama kelas? Teman apa yang sama? Ini yang depan, ini yang belakang. Macam mana nak bezakan rumah depan, rumah belakang ni? You tengok dekat sini lah operasi. Mesti ada operasi. Tambah tolak. Apa yang sama dekat sini? Aziana, apa yang sama? Alah, nombor 1 ni. Apa yang sama? 3 per 2? 3 per 2. Oh yes, okay. 3 over 2. Lagi apa lagi yang sama? Set 3x. Ah, tak boleh. Set 3x plus 2 tak boleh sebab satu duduk atas, satu duduk bawah. The position is different. Ha, so kita tak boleh faktor. So you end up with, you keluarkan 3 per 2 dengan set x tambah 4. Alright, set x plus 4. So di dalam adalah set 3x plus 2. Set x plus 4. Ah, macam mana nak buat ni? Yang bawah tak ada masalah. Betul? Yang bawah you memang tak usik. Ah, macam mana nak buat? Alif? Okay. Adakah saya dah boleh faktor? Madam tak rasa kita boleh faktor lagi. Sebab apa? Sebab penyebut dia tidak. Apa dia? Penyebut dia tidak sama. Okay, ya. Yeah. Kita kena selesaikan ni dulu. Sebab yang ni tak ada penyebut. We have to settle that one. Baru kita faktor. Sorry. Tak perasan tadi. So, kita akan darab dengan apa? 2 set. Alif tu. Okay, kita boleh darab dengan set 3x plus 2. Madam nak tanya, perlu ke kita darab dengan 2? Perlu tak? Tak perlu. Sebab apa? Sebab kat sini dah ada 3 per 2. Okay, 3 per 2 tadi adalah begitu cara tulis dia. So kat sini kita darab atas dan bawah. Alright. So abaikan yang saya dah highlight tu. Okay, next adalah kita just expand dia. Darab lah. Set 3x plus 2 darab dengan set 3x plus 2, dia will end up with inside punya term sahaja. Set term yang sama. Set A darab set A dapat A. Okay. Ingat lagi. 3. X plus 4 power of 3. Okay. Over. So sekarang baru kita boleh combinekan dia sebab penyebut kiri dan kanan sama. Okay. So baru sekarang baru kita layak untuk tengok apa yang sama untuk kita faktor. Okay. So apa yang sama adalah 3 dan X plus 4. X plus 4. And then we will take out 3. So X plus 4. 3x plus 2 plus x plus 4 power of 1 power of berapa?
Oh, berapa kelas? Power of 2. Haa, okay, tulis kat, kat komen. Adakah X tambah 4 tu bila media keluarkan set X tambah 4 yang dalam bracket tu tinggal apa? Nampak tak? The red one here. Ha, akan jadi kuasa berapa? 2? Kenapa kuasa 2? Kita salah soalan ni. Okay, saya punya guys, saya ada kesilapan kat mana-mana kah? Hmm? Kuasa 1? Eh, awak apa punya jawapan ni sangat sangat pelbagai eh? 5/2? Ha, Aisyah? Hmm? 1/2 darab berapa? Dapat 3. Okay. Andai. Bagus betul Faizal. Okay. So yang ni kalau confused kita kena keluarkan dulu. Okay. Original adalah kuasa 3. So Faizal kata apa? You keluarkan 1/2. Darab berapa? Dapat 3. So dapat apa? Eh, kuasa bukan darab kan? Tambah. Am I right, my moderator today? Betul tak? Bukan darab now, Faizul. Dia tambah sebab dia kuasa. Loss. Okay, ha, kita tengok balik dekat kita punya. Sekejap saya hide dulu komen kawan awak. Okay. Patah balik dekat sini. Kita tengok. Sampai sini okey. Nak keluarkan. You keluarkan 3 dengan set X tambah 4. Bermakna awak ambil sebiji-biji dekat sini. Tapi dekat sini you tak boleh, you takkan ambil semua. Sebab dia melebihi. Okey, so kita keluarkan yang color purple tu yang kita keluarkan. Yang kita dah faktorkan. Okey, term depan awak tak ada masalah. Sekarang ni saya nak tengok fokus dekat term belakang. Okey, term belakang X plus 4 kat sini. Awak keluarkan apa? So macam yang media ajar sebelum ni. Bila kita dah faktorkan power, power tu yang kita keluarkan adalah di sini. 1/2, power mesti tambah. Sebab apa? Sebab dia adalah base, darab base. Jadi power jadi tambah. Tambah kuasa apa? So dekat sini adalah kotak awak. Sama dengan this is the original. Kenapa 3? Bukan 3/2. Betul tak? My guess? Betul madam. Haa, dia mesti kuasa 3/2. So dia adalah 3/2. Sebab apa 3/2? Sebab kat sini original power dia adalah sebenarnya 3/2. Sebab saya tulis dia dalam bentuk set. Okay. So mesti 3/2. Kalau buat 3 dia akan jadi salah lah. 3/2 tolak 1/2. So dapat apa? Kuasa? Kuasa 1. Is it our final answer guys? Adakah ini jawapan terakhir kita? No. Yes or no? No. Tengok dulu dalam bracket kita. Apa yang kita boleh buat? Of course, dia tak ada kuasa apa-apa pun. Jadi kita boleh tambah 3X tambah X dapat 4X plus 6. Alright. So 4X plus 6 sebenarnya kita boleh faktor lagi. Okay. Faktorkan apa? 2. 2 bawa keluar. Darab dengan 3 dapat 6. Okay. 2. 2X plus 3 over 2. Set 3X plus 2. So potong jadi 3. Okay.
Awak tulis purple lah, jangan tulis macam saya pula. Okay. So final answer should be 3 third x plus 4 2x plus 3 over third 3x plus 2. Okay. Okay. If you have problems, ask right now. Dekat mana masalahnya? Okay. I want to see response. Any problems? Ilham? Ah, okay. Betul lah tu. Bukan sebelah tu 3/2. Ya, yeah, betul. Basically kesilapan kalau saya buat tu mah, itulah kesilapan awak sebenarnya. Okay. Any? Any problem? Alright, good. Very good. No. Okay, so we will proceed with the next question. Okay, Lee. Which question? Nah, Mary nak buka-buka telefon ni. Soalan mana kelas? Tutup 6, nombor 6. Number 6. Okay, let me full screen dulu. Ifat ada tak Ifat? Ifat, kalau ada komen Ifat. Kena ada lah. Tak boleh tak ada lah. Tutup. 6. Question. Number 6. Okay, boleh dengar kan? Kita cabut wire tu dah. Alright. So, kita tengok dekat screen. Find dy dx, alright. For the curve. What is curve? What is curve class? 3y square. Curve tu apa, Amashita? Boleh dengar ke suara saya? Boleh, madam. Boleh? Okay. What is curve? Kalau boleh dengar, boleh respon lah. What is curve? Apa yang awak tahu pasal curve? Y square. Curve itu adalah graph. Graph. Ya, yeah. Curve tu maknanya any shape of graph lah. Dia tak spesifik kepada function apa-apa. Alright. So sekarang ni kita nak cari dy dx. Alright. So it means kalau kita nak cari dy dx, kita akan d per dx everything. Okay. 3y square plus xy minus 3x square minus 1. Okay. Kita differentiate dulu. Okay. So sekarang let's kita buat satu-satu dulu. Okay, awak boleh buat satu-satu. Tak ada masalah pun. Alright. You boleh pecah dulu and then baru you combine. Differentiate 3y kuasa 2 dapat apa? Dapat? 6y. 6y dy dx. Very good. Next, d per dx. Xy. Okay, bila you nak differentiate. Okay. Kuasa set tu kita akan jadi sebagai kuasa number. Okay. Tapi kalau you dah differentiate, you nak faktor, you nak susun macam tadi, you boleh maintainkan dia. Okay. Sebagai set. Mungkin dia lebih mudah pada setengah pelajar. Okay. Kuasa 1/2. So nak differentiate ada berapa step kita dah belajar tadi? Tiga. Pala. Okay. 3. So dia akan jadi 1/2. Differentiate dalam. Nak differentiate dalam ni yang complicated sikit. Jadi apa? Nak you nak differentiate dalam. You ada x dan you ada y. Semalam Madam dah kata dia you kena buat product rule. Okay. U equal to x. U prime equal to y. V equal to y. V prime equal to y. Dy.
dx. So sebenarnya equal to dy dx. So sekarang kita differentiate dalam hasil darab silang. Dia adalah x dy dx plus y. Okay, differentiate dalam. Kuasa tolak 1 jadi apa? Negatif 1 per? Negatif 1 per 2. Sorry. Kita kena salin balik. Betul? This one is power bring in front. Alright. Ini adalah differentiate dalam. Okay, differentiate dalam sahaja. Ini adalah you copy paste power minus 1. So minus 1 here is power of negative 1 over 2. Okay. So kita boleh tulis dalam bentuk yang lebih simple. Alright. Which is x dy dx plus y. Alright. Over 2x plus y power of half. Okay. Nampak? Yang ini kuasa negatif 1 per 2. Sama sahaja dengan medium letak dekat wire. Kenapa? Dia x, y. Bukan x plus y. X, y. Okay. Copy paste kan? X, y. Alright. Very good, Masita. Alif. Okay, boleh boleh faham tak apa connection kuning dengan kuning tu? Okay. So, you just tulis je dalam bentuk yang simple. Okay, next. Our last term adalah you nak d per dx, 3x kuasa 2. So, tak ada masalah. Jadi, kita terus pergi kepada kita punya soalan. Alright, d per dx, 3y square plus xy kuasa 1 per 2 negatif 3x square equal to 1. Okay. So kita dah cari tadi yang ni adalah 6y dy dx plus. Yang ni yang panjang sikit ni. Okay. Per 2xy power of half minus differentiate 3x square. Senang saja minus 6x equal to 0. Okay. Alright. Ada term tertinggal ke? Tak ada kan? Okay. So sekarang yang ini yang saya nampak yang mengcomplicatedkan keadaan. Jadi kita settlekan yang tu dulu. Apa yang awak boleh settle? Dekat atas tu dia ada dua term. Okay. Dekat atas tu dia ada dua term. Tapi dia punya penyebut dia sama. Jadi apa yang awak boleh buat adalah kita asingkan term lah. So saya akan buat x dy dx. Alright. Per. Dia adalah x per 2 set xy. Okay. Dy dx. Saya pecahkan dia. So yang belakang jadi apa? Y per 2 set xy tolak 6x equal to 0. Okay. Boleh? Okay. So sekarang dah okay dah. Jadi nampak okay sikit kita punya equation. Kita nak cari dy dx. Kita nak cari dy dx. So fokus dy dx term kat mana. So here is our dy dx. So kita faktorkan dulu. Sekali lagi kita tengok apa lagi yang kita boleh buat. Alright. 6y plus x over 2 set xy equal to. Okay, so this term tanpa dy dx kita pindahkan dia. Alright. So dia akan jadi 6x minus y over 2 set xy. Okay. Alright. So sekarang kedua-dua term ni tak ada penyebut yang sama. Jadi tinggal kita lah nak settlekan. Okay. Bagi dia samakan penyebut dulu sebab baru kita boleh gabung. So yang ni kita akan darab 2 set xy. Alright, for that one multiply juga dengan 2 xy, 2 set xy. Alright. Now I show you. So dia akan jadi apa? 6 darab 2 dapat 12 x set xy minus y over 2 set xy. Okay.
So this one 12 y third x y plus x over 2 third x y. Itu tujuan kita samakan penyebut. Sebab daripada pecah-pecah tadi kita dah boleh gabung. Okay. Next. Kan bukankah dah jadi mudah? Iaitu yang ini. Kita boleh bawa pergi opposite. Dia akan jadi apa? Bahagi pecahan. Saya tak mau bahagi pecahan. Bahagi fraction. Sama juga dengan darab satu per fraction. Okay. So kalau bahagi, U akan jadi darab. U terbalikkan kedudukan. Am I right? Kesalah. Betul tak? Betul. Betul. So kalau saya darab, saya akan darab apa dulu dekat atas? 2 set xy. 12y set xy plus x. Apa kelebihan dia kalau kita tukar kedudukan ni? Bahagi fraction U darab. Kelebihan dia kita akan ada term-term yang confirm yang you boleh potong. Because we want to know your basic, how you want to simplify our differentiation. Okay? Boleh? Okay, sekarang ni Medin nak tanya, dia suruh cari dy dx in terms of x ke dia suruh cari apa? Dia suruh cari apa kelas? Hah? At one point. Okay. Bila dia suruh kata at point, alright. So bermakna kita nak value sahaja. Okay, kita nak value sahaja. So bila value, okay, awak tak payah nak bazir masa awak untuk faktorkan sampai habis. Maksud saya, faktor bagi cantik. Kalau faktor potong wajib. Okay, mesti potong dulu. Alright. So sekarang kita nak cari value sahaja. So tinggal untuk awak ganti saja nilai. Okay. Okay. At 1, 1. Alright. At 1, 1, you punya dy dx adalah ganti saja 1, 1 kan? 1, 1 means you just tak ada apalah. Tolak 1 per 12. So 1 plus 1. So dia adalah 12 minus 1. 39. Is it 11 over 13. Okay, ini apa ni sebenarnya? Siapa boleh jawab kat saya? What is that? Apa sebenarnya yang kita cari tu? Find the dy dx at point 1, 1. What is it actually? Who can translate the information there? Who knows what actually we are looking for? Apa tu sebenarnya? Cari dy dx pada curve lengkung dekat graf, saya nampak. Okay, Syukri, very good. Quadratic. Quadratic is one types of curve. Okay, curve dia ada banyak. So kat sini kita tak boleh nak lukis lah curve dia sebab melibatkan y dengan x. Yang you belajar just dalam curve, dalam chapter 5 sahaja. Alright. Okay, sekarang ni siapa boleh jawab kat saya? Apa sebenarnya? Yes, very good. Itu adalah kita punya gradient. Okay. Yes, gradient of tangent, gradient of the curve. Sebab dy dx adalah kita punya m pada titik 1, 1. Iaitu x 1, y 1. Okay, very good. Alright, so saya rasa dah habis masa kan? Kelas? Dah. Alright, so ini adalah sebenarnya kita punya m ataupun kita punya gradient. Alright. At point 1, 1 of the curve. Itu sebenarnya yang awak cari. So gradient dia adalah 111 over 13. Okay, benda ni gradient sebenarnya kita akan tengok details lagi dalam chapter 9. Your last chapter for your syllabus. Okay. Again, saya good vibes, you got this. Izan, apa nak buat? Bilangan pelajar kita tak cukup ni. Siapa yang tak pernah ada, saya akan kini saya hantar kat HCP ya. Minggu lepas punya pun saya hantar. Okay. Alright. So benda tu dia akan affected lah. So please give full cooperation. Alright. Tak banyak masa dah tinggal. Okay, so madam stop sampai sini. Alright. So we'll see you
Please settlekan extra exercise. Okay. Alright, settlekan extra exercise. Alright, thank you guys for your time. Alright, assalamualaikum. Thank you juga untuk saya punya moderator hari ini. Tiga orang, Masyita, Aziana dengan Alif. Okay. Kalau nama-nama saya ingat ni, mudah lah sikit saya top up markah lebih. Ini saya tak nampak tu. Ha. Alright, okay, bye guys. Thank you, madam. Yeah. Terima kasih juga. Assalamualaikum. Okay, madam. Good vibes. Bye. Amboi Amalia. Welcome, welcome. Ya, welcome Syafiq. Topak markah awak juga.